Tatu. Nang udah kuih, nang kata cilek. Ayi, tamping lu dah tabuk suhu sat lupa. Mui mampu tak juga boleh drop. Lagi, mui ah, yuk kita kan friends ni jauh sakit, macam mana mak? Yum sih, ayi nang si, oh ini canggih ni kan? Aduh, duduk tatu. Nandrani tu lu hongdre malin ya. Hoi ni hongdre. Ayi dia nang wonder malu ni hai dana. Aduh, hosi hongdre. Tatu. Aisyu itu awak nak buat apa? Mesti kita tarik aku. Aduh, mana luhung sana lagi itu? Aingai begini. Aduh, nang marga luhung apa teruk kan aduh dia. Aduh, nang marga nak rusak. Aduh, dah tu. Aina cing degi halak betulnya. Nupi emat tapi thana mungkin luin rey aku. Marga nupasi singgah macam lagi jangan dah. Aduh, mati tapi thaja leka aisyu khang dalam ni singgah macam kau tinggi aku. Aduh, dah. Jaga apa tu naya ni bego? Aduh dah, ini tiang kanci tu, mui thayna mabang itu kan ni kampu tu, mui ke tinggal bayuan tu. Ah, aduh di mui na je tu, aduh channel lagi bayuan itu kuda tu. Aduh dah itu, ini sebab kiri bego. Ya kerja itu tu orang kerja cermin channel, aduh yang hula pun. Lao, siapa lao? Lao U ni kem kiri nu lao. Siapa cuma tu datu? Cuma mungkin ini kamu kena lao. Lao, siapa? Oh, milai tro. Oh, milai tro. Kenapa milai tro? Datu, wonder jalo. Eh, mana nama? Masih soyo ini. Eh, ini kamu kerana. Oh, milik tro. Hei, lihat lo. Hei, ni kedua ini sudah. Hah? Bisa di mana ulai ini, ibu? Nanti. Hei, nak buat apa lah, nak buat apa? Aduh, kamu. Kamu, kamu, kamu. Kamu deh. Lenu ko, pek leng mana? Hey, lenu, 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 kap teru na, ha? Mui sih nak bercakap di mana orang Malaysia? Nanti. Nui ke dulu lah ini sih dah. Mui buat tiap apa? Karena tiap lah iba. Rajesh ko buat mati tiap apa? Hey, nasi tino, kap teru na. Hey, nama lelaki mana ni? Hey, tu ni. Bob lelaki, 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 哎，中中中！哎哎，干跳着呢嘛，啊，也干着。走走，哎，进来呢。一个地方，咖啡馆，哎。 这次来了，喊我英雄，喊那个玩的多呀！啥事大哥？老，哎，大壮，中的血嘞！哈，中的血嘞吧？高高的嘞呀！哎呀，他有那么高的吗？
Nang si dia ba? Nang gaya cak minah bersih dia. Cuma itu dia tolong. Nang matung nak cak minah bayar bermina cina.